ada. Meninggal kita tak ada. Ha, nampak. Lepas tu ada balik. Pada alam akhirat ada balik. Selama-lamanya qul inna nafiha abada. Ha, ini cerita tentang ilmu tau. Jadi orang yang mengajar tukar hidup pun betul-betul tuan. Tak boleh main tengkar muat je. Nanti wadalu wadalu. Jadi dia bersesat, dia menyesatkan orang lain. Nanti ni tuan. Baik, jadi kata Junduk, Nabi SAW mengajar kami tentang iman dulu. Bila Nabi dah mengajar iman, barulah Nabi mengajar kami Al-Qur'an. Al-Qur'an, maknanya sebelum tauhid, sebelum tafsir, mengajar tauhid. Jadi tuan-tuan, kalau ni surau kita tu ada ilmu pengajian, ilmu tauhid, ilmu tafsir, dia kalau boleh jangan miss. Dia kalau boleh lepas itu kita buat kuliah di sini tuan-tuan. Dia masukkan dalam YouTube. Apa tujuan dia? Supaya tuan-tuan tidak ketinggalan. Kalau ada sini yang ketinggalan, tuan-tuan boleh tuntut di sana. Jadi bila tuan-tuan hadir dalam kuliah yang seterusnya, tuan-tuan tak tertinggal ke Nabi. Kan? Tapi dah sampai Batu Raja lah, kita masih duduk kapal. Tapi dah sampai Batu Raja lah, kita tertinggal ni. Ada hal tertinggal. Tak sempat nak kejar. Jadi, apabila kita mengikuti kuliah tu di YouTube, maka untuk akan datang kita boleh ikut balik. Tidak tertinggal dalam pengajian. Sebab bila dah tertinggal jauh di tuan-tuan, nanti jadi macam tu lah. Mula semangat ramai, lepas tu dah tak minum. Tinggallah urat. Itu dah tuan-tuan. Kan? Mula-mula ramai, lepas tu sikit-sikit settingan. Tuan Haji, Ustaz Tuan Haji. Razi Kamarul Haidat. Kori kita kan? Tokoh kori kita. Ini cerita dengan saya, dia kata dia mengajar mula kelas Taranum di masjid di Ipoh. Mula ramai semua dia buat kuliah ni. Lepas tu mula sikit-sikit pun buang, hilang lebih. Tinggallah di tempat terat. Sebab bila dah tertinggal, kita malah nak ikut. Dah tertinggal kan? Malah nak ikut. Itu dia. Jadi bila kita buat macam ni, jadi tuan-tuan kalau tertinggal yang tak hadir ni, jadi kita boleh sampai menyampai. Kuliah Ustaz ni tadi dia hidup tu, tengok lah. Jadi kita tinggal dah tempat, kita boleh mulung. Dia tidak tertinggal ke Nabi. Itu dia. Sampailah kita tiba di destinasi. Destinasi kita dalam kajian kita ni apa? Apa destinasi kita ni? Di alam hujung kita ni. Penghujung kitab nanti. Bila khatam. Itu penghujung dia. Kita masih lagi jauh ni. Kalau naik kereta api daripada Johor baru sampai ke Mas. Sekarang ada ekspres. Dia panggil ekspres Semenanju. Daripada Johor Baru sampai ke Hak Nyai. Hak Nyai sampai ke Johor Baru. Kita naik daripada Johor Baru ni. Kau sampai ke Mas ni. Johor dah sampai ke Tajikistan dah. Dah raya puasa, raya haji pun dah. Pasukan JDT menang malam tadi. Lawan Istiqlal menang di Tajikistan. Berpuluh-puluh ribu kilometer daripada Malaysia. Dah menang dah. Tu dia. Di hadapan penonton-penonton pasukan lawan. JDT berjaya melakukan keajaiban. F6 jadi juara kelab Asia, kelab Asia, juara Piala Asia, Piala Kelab Asia. Belum lagi ni, ada lagi satu yang lebih tinggi lagi, Piala juara Asia sebelum ni. Ini bukan Piala Kelab Asia. Kita ni mengaji baru sampai ke mana? Baru sampai ke Mas ni, belum lagi nak sampai hanya jauh lagi ni. Lepas tu kita kena ikut satu-satu. Kalau tertinggal, ada dalam YouTube boleh ikut. Tuan-tuan boleh minta, tak lagi minta anak-anak tunjukkan. Sekarang YouTube ada dalam smartphone. Dalam telefon pintar, tak boleh tengok. Type saja dekat carian tu, Muhammad Azmi 1.0. Sambung, Muhammad Azmi 1.0. Ada channel saya, tengok ke situ. Boleh tonton. Jadi bulan depan bila kuliah akan datang pun tak tertinggal kita. Itu dia terkuat. Thumma ta'allamna al-Quran fazdadna bihi imana. Selepas itu barulah kami belajar Al-Quran dan iman kami bertambah dengan dia. Nampak? Sebab ada ilmu keimanan ni, ilmu tauhid tu ada.
Bila belajar isi Al-Quran, bila mentadabur isi Al-Quran, mentadabur ini mana menggali dan memahami isi Al-Quran, maka kata Jundub bin Abdullah, iman kami bertambah. Berkenaan Allah, berkenaan kubur-kubur iman, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab-kitab, percaya kepada Rasul, Nabi dan Rasul, percaya kepada hari akhirat, percaya kepada Allah dan Qadar. Baik, itu contoh pertama. Contoh yang kedua, Ali bin Abbas radhiyallahu anhu. Daripada Umar bin Abbas radhiyallahu anhu, anna Mu'adzan qala, bahawa Sayyidina Mu'adz bin Jabal berkata, ba'athani Rasulullah SAW telah memutuskan aku oleh Rasulullah SAW. Jadi Nabi SAW, Mu'adz menyatakan Nabi SAW telah melantik beliau sebagai mufti ke Yaman. Jadi bila dah Nabi lantik Sayyidina Mu'adz menjabat sebagai mufti ke Yaman ni, Nabi SAW berikan pesanan. Nabi beri pesanan kepada Mu'adz, Sayyidina Mu'adz. Masa interview, Nabi tanya dah Mu'adz. Ya, ada interview. Apa ada interview ke Ustaz? Nabi ni dengan Nabi Timas ada interview ke? Ada. Jangan kata interview temuduga ni pun sekarang ni je, zaman British ni ada, zaman Nabi pun ada dah temuduga ni. Nabi temuduga Mu'adz. Nanti orang sesuai tak Mu'adz ni sebagai mufti. Nabi tanya Mu'adz. Ya Mu'adz, kalau datang kepada mu satu masalah hukum, orang tanya Ustaz, aku hukum sekian. Tak mana kamu nak cari jawapan dia? Kata Mu'adz, saya akan cari jawapannya dalam Al-Quran ya Rasulullah. Nabi SAW tanya kepada Mu'adz soalan kedua, kalau tak ada Al-Quran, jawapannya kamu nak cari ke mana? Maka jawab Mu'adz, saya kena Mu'adz jawab, ya, aku akan cari jawapannya dalam hadis-hadismu ya Rasulullah. Lepas tu Nabi tanya soalan ketiga pula, tak habis. Kan? Nabi tanya sebab jawatan mufti ini berkenaan dengan permasalahan masyarakat. Masyarakat macam-macam rakam, macam-macam hal. Ya. Dalam satu keluarga adik-beradik pun macam-macam kepala lah tu, masalah-masalah. Anak-anak orang, seorang jadi. Itu keluarga pun masyarakat. Jadi, Nabi tanya kepada Sayyidina Mu'adz, kalau tak adalah jawapan masalah tu dalam kedua-dua Quran, dalam hadis-hadis ni, kamu nak cari kat mana Mu'adz? Aku nak buat macam mana? Maka Sayyidina Mu'adz jawab, aku akan berijtihad. Aku akan mencari jawapannya sendiri berpandu kepada Al-Quran, kedua-dua Al-Quran dan hadis, dan aku tidak akan tergelincir dari kedua-dua. Maka bila Sayyidina Mu'adz jawab jawapan tu, Nabi SAW sapu dada Mu'adz. Seraya berdoa, alhamdulillah, saya juga mengatakan kepada alhamdulillah, saya berpuji kepada Allah yang telah menjadikan kamu berada di atas landasan agama. Barulah Nabi lantik Mu'adz sebagai mufti. Bila lantik, Nabi beri pesanan kepada Mu'adz. Nabi beri pesanan kepada Mu'adz.